kita. Okay, overall inilah bilik yang baru siap di renovate. Bukan renovate pun, yang baru siap di dekor. Ada katil kat situ. Ini bahagian closet area. And then ini bahagian, ni bilik air. Bilik air pun macam dah reput dah sebenarnya. Tunggu kontraktor nak buat tapi dia tak sampai-sampai lagi. Nak buat, nak tukar alang kayu ni. Ni. And then ni bahagian store. Sebenarnya dia adalah almari. Tapi jadikan store. Langsir ni daripada random kedai hardware. Tak ingat dah kat mana. So dekat belakang ni kita simpan all cleaning stuff. And then penyodok, penyapu, vacuum, tong sampah, dan hanger, some hanger. Okay, kat sini pula kita saja letakkan cermin kat sini. Sebab dalam bilik air tak ada cermin. Memang saja tak nak ada cermin dalam bilik air. Nanti makin lama mandi. Ni tak ada cermin pun dah lama mandi. So kita letakkan jam kat sini supaya senang bila buka je pintu bilik air. Tahu dah lambat. Supaya sedar diri. Ni pewangi daripada Kaisen. Dan rak ni konon nak buat floating shelf. Tapi bila fikir balik macam susah nak drill. Sebab jenis simen ni tak berapa nak elok sangat. Dia macam setiap kali nak drill dia jadi berabu-abu. Macam apa? Simen dia tak padu. Sama macam dia akan jadi apa kita panggil lokoh. Dia akan berpasir-pasir macam ni balik. Sebab asalnya bangunan ni kan macam bangunan terbengkalai. So bancuan simen dia tak rata ke macam mana tak reti nak cakap. Itulah ceritanya. And then tuala macam biasa lah. Tuala, bathrobe. Itulah, ni bakul dobi. And then kunci, kita letak gantung apa-apa yang boleh gantung lah. Mostly kunci lah, kunci. And then juga getah rambut. Ni daripada Kaisen. Yang ni some daripada, yang ni sebenarnya adalah rak untuk bilik air, untuk random stuff jugalah. Kita beli daripada dekat DIY. And then dekat area ni, ruang ni, kalau nampak bilik ni, kita dah pasang wallpaper. Wallpaper semua kita guna warna putih kecuali titik tumpu kita. Titik tumpu kita saja bagi warna gelap. So sebabkan siapa yang tahu, Cik Liana memang suka warna purple. So kita memang saja nak naikkan warna purple kat situ. Even putih ni pun wallpaper dia ada warna purple juga. Bunga dia corak purple tapi tak nampak sangat bila dari jauh. So wallpaper yang ini daripada Eco. Dan yang ini daripada DIY. Ini adalah kita punya collection bag. Tapi tak banyak pun handbag. Mana handbag ke sekolah. Dan juga itulah bawa pergi jalan. Itulah semua segala-galanya. Okay, untuk tempat kita bersiap pula. So rak ni daripada Shopee juga. Mostly perabot, bukanlah mostly perabot pun, mostly rak daripada yang ada dalam bilik ni adalah daripada Shopee. Sebab musim PKP kan tak buat apa. Alang-alang ada rak yang yang runtuh hari tu. So kita pun macam alang-alang nak dekor satu bilik lah. So yang ni, rak ni kita beli dari Shopee. Yang ini ramai juga tanya beli kat mana cermin ni. Cermin ni dia kan style-style IKEA macam tu. Tapi sebenarnya cermin ni kita dah beli lama, dari zaman sekolah lagi dekat Pahang. So memang datang sini, datang Negeri Sembilan, memang bawa je naik kereta, bawa balik Tampin. So jam tu pun macam biasalah, siapa yang tahu-tahulah daripada IKEA. And then dekat tempat kita bersiap, macam itulah. So yang paling penting sekali, yang ini nak panggil apa rak ni kawan kita saja sebab dia sangatlah convenient untuk store, simpan-simpan barang-barang skincare ke apa. So disebabkan
sebabkan Cik Liana ni bukanlah banyak sangat makeup. So mana yang ada lah semua segala mak nenek, body care, hair care, skin care, perfume, skin care and makeup pun semua ini je yang ada. Blusher, bedak, lipstick, berus, inilah semua yang ada. So yang ni pun ramai tanya, so nanti kita akan insertkan dalam dekat description atau dekat komen link dia. Nanti Cik Lee akan update dia punya link. Apa yang kita panggil ni, 360 rotating rack ke apa tu, tak ingat dah. Nanti I tengok balik. And then sebelah ni kita ada kawan baik kita, tapi air dia dah kotor sikit, so tak tukar. Okay, yang ni nama dia tak ada nama lagi, tak bagi nama lagi. So kita sebenarnya beli aquarium ni sebenarnya untuk buat lampu tidur, sebab dia ada lampu. Gitu. So nampak tak warna dia biru merah. Dia tengah makan. Okay, lepas tu kan tahu sekarang ni kan sibuk viral pokok lidah mertua. So alang-alang hari tu sebelum balik mintalah dengan mak nak pokok lidah mertua satu. Nak letak dalam bilik, kononnya dapat memberi udara yang segar, oksigen kan. Tapi sebenarnya dan konon-kononnya boleh menghalang habuk, tapi hakikatnya habuk je kat sini Tapi better lah, tapi nampak lively lah dengan rak warna putih. Dan juga kaktus. Kaktus ni pun beli dekat Pahang, sanggup bawa balik naik kereta. Konon kaktus dapat menyerap radiasi telefon. Daripada zaman USM lagi, famous duk tanam kaktus sebab nak mengelakkan radiasi. Okay, inilah setakat ni, ini je lah tumbuhan hidup yang ada dalam bilik ni. Okay, and then kita, macam biasa buku-buku macam tak banyak kan. Sebenarnya buku ada, ni antara buku yang still dibaca lah, Quran. And then yang mana nak baca, ni buku-buku baru, mostly buku-buku baru yang baru nak baca kita letak sini. Buku-buku yang lain kita letak kat almari kat luar, kat ruang tamu. And then macam ni ada barang-barang elektrik. Ni kalimba. Kalimba ni pun kadang-kadang je main. Okay, nanti kita bagi link jugalah untuk kalimba ni, siapa yang mencari kalimba. Okay, dan juga kita punya alat urut, tungku, hair dryer, mostly electrical stuff lah. So yang ni, bakul ni tak tahu nak isi apa lagi, so biarkan kosong kat situ saja nak letak. Okay, lepas tu siapa yang kenal Cik Liana memang tahu Cik Liana memang sangat banyak spek mata. Daripada zaman belajar kita kumpul dah sampai 6-7 dah spek mata, tak masuk yang dah patah. And then yang ni kita bekas ni kita simpan kerongsang. Dan dalam bakul ni ada cotton pad, ada wet tissue, ada beberapa mask. Itu sajalah yang ada kat sini, kat ruangan ini. Dan kita letak kapet sikit bagi okey sikit lah, proper sikit. And then apa yang paling suka sekali adalah yang ini, neon sign daripada Neon Signature. Nanti kalau siapa yang nak tempah, nanti kita akan nanti Cik Lee akan masukkan dia punya link dekat komen. Ini memang khas daripada IG shop. Kita akan mention IG shop. So siapa yang nak tempah untuk personal ke, event ke, birthday ke, even untuk untuk industries pun dia buat juga neon sign ni. Tapi ni tempah khas lah. Kita nampak sebab dia cerah kan. Nanti kita tutup lampu pun nampak dia menyala. Okay, dan ini adalah sumber lampu yang ketiga. Okay, saja nak letak Polaroid. Sekarang kan macam style budak-budak belum letak Polaroid. Tapi yelah, kenangan saja nak letak macam-macam gambar, geng-geng zaman belajar and all that stuff yang dah pernah buat bersama sebagai memori. So kita abadikan dekat gantungan DIY ni. Kita buat DIY gantungan Polaroid ni. Okay, guna almari yang dah patah yang kita cabut tu. Guna rak dia.
Dan juga kita guna fairy light ni kita beli dari Kaisen. So jadilah dia sebagai function dia untuk satu lampu tidur lah. Kadang-kadang guna untuk lampu tidur, kadang-kadang memang saja nak letak Polaroid lah. Sekarang kan tengah in letak-letak Polaroid kan. So Polaroid ni pun kita tempah daripada anak murid kita. So kalau ada siapa-siapa nak, kita akan mention dia punya IG shop. So siapa yang daripada Tampin ke Negeri Sembilan Luka ataupun daripada mana-mana lah, boleh check out anak murid kita punya IG shop. Okay, then kalau dah namanya bedroom, kena adalah bed kan. So ini adalah katil asrama sebenarnya. Katil asrama yang asalnya warna hitam, tapi kita tak nak beli katil baru sebab kita nak menjimatkan kos. So kita cat pun tak berapa nak licin sangat ya. Tapi better lah, nampaklah keputihan dia tu. And then cadar sebenarnya, asal cadar tempah daripada Shopee, warna kelabu, nak padankan dengan langsir tu. Tetapi alangkah malangnya yang sampainya salah, warna biru, tak masuk dengan tema. So gigihlah pergi Aeon, cari cadar baru untuk kenakan dia punya tema lah. Kalau nak buat purple, putih dan kelabu. And then sarung yang ni, bantal ni daripada Kaisen. Mostly yang ni daripada Aeon lah, memang kita cari dekat Aeon. Langsir tak ingat lah, sebab kita pakai mana yang ada. Dia rasa langsir daripada Kamda kot. Mungkin daripada Kamda. And then ni adalah closet area. So dekat closet area tu, okay, yang first kali kita punya ukulele collection lah. Ukulele collection ni yang kumpul dari zaman belajar sampai dah kerja. Tapi ukulele pertama yang beli, yang ni beli tahun 2015 tak silap, atau 2014. And the second ukulele kita beli dekat Bandung, waktu pergi Bandung dulu. So kita beli yang kedua ni. Dan yang dua ni pula beli waktu master. Waktu dah habis degree, kita beli waktu master. So mostly semua ukulele kecuali yang ni lah. Kecuali yang ni kita beli kat Bandung. 3 ni adalah daripada ukulele 101. So nanti kita akan insert juga dia punya IG shop. Sebab kalau siapa yang nak beli ukulele bajet yang tak mahal macam kat kedai-kedai muzik, bolehlah pergi check out IG ukulele 101. And then gitar and stand gitar ni sebenarnya kita tak pandai main gitar, pandai main ukulele je. Tapi saja nak buat collection kat sini. And then siapa kalau budak-budak nak main ke apa ke pun, mainlah korang. Sebabnya gitar tak boleh bawa kat asrama. So okay. So dekat sini closet, disebabkan kita pun tak tahu kita akan duduk kat sini sampai bila. Kat asrama ni selagi bergelar seorang warden, kita duduklah kat asrama. So tak naklah beli almari yang besar-besar yang kayu ke apa ke. So memang nak beli yang simple, yang boleh bawa sampai masa boleh cabut, boleh bawa balik. Yang ini adalah 5 tire Century daripada Shopee, dua-dua daripada Shopee. Color pastel pun ada yang tanya. So nanti kita akan insert kan dia punya link dia dekat description ataupun dekat komen. Okay, ni macam biasa, ni pun daripada Shopee. Mostly daripada Shopee lah. Ini daripada Shopee. And hanger ni daripada DIY. Ni baju-baju yang bukan baju kerja, bukan baju harian. Ni baju-baju blouse lah, baju-baju yang pakai harian lah. Ini adalah hadiah daripada Abang Apple. Sangat suka. So kita simpan lagi, kita letak kat situ waktu konvo degree dulu. Yang ni bunga-bunga ni pun kita recycle. Sebenarnya bunga-bunga ni adalah bunga hidup, hadiah daripada member daripada USM waktu grad master. Yang ni daripada siapa bagi Amir Wafi Pia dengan Yaina bagi. Yang ni daripada geng-geng hot. Dah lama tau bunga ni, dari 2019 still bertahan sampai sekarang bunga-bunga ni. So kita pun menggunakan sepenuhnya, letaklah kat sini sebab kita sayang kan. Okay. And then last but not least,
belakang pintu ni sebab tak tahu nak buat apa. So konon-konon nak buat macam ada gallery art. Kononnya. Tapi macam poyonya, bukannya aku tengok pun gallery art ni kan. Tapi sebab saja nak letak, so kita letak movie poster. Antara movie poster yang favourite cerita lah, yang kita dah tengok. Dan juga yelah yang kita suka lah. Mostly yang ini adalah minimalist poster, bukan poster yang original. Kalau poster original, kalau print memang masak nak print. Cuba yang ni kita ambil minimalist poster daripada Pinterest, tampal belakang pintu. So jadilah macam tu. So overall, okay, lampu tidur tu, okay, kita akan try tengok kalau macam mana keadaan dia waktu tutup lampu. So kita tutup switch ni. So beginilah keadaannya lampu tidur kita. Yang ini lampu sumber daripada aquarium. Yang ni lah yang daripada neon sign. Dia ada okay. So ada nama kita kat situ, nampak cantik kan? And then juga daripada Polaroid, daripada fairy light ni. So kita tutup yang ni. Tapi jarang guna yang ni. Kita banyak guna yang daripada aquarium. Sebab aquarium sangat terang. Tapi ni macam dah malap sikit. Malap sikit lah. Tapi at least dia nampak lah. Okay, itu sahaja. So pada yang tanya mana nak beli ke apa ke, kita akan insertkan lah dia punya link dekat komen atau description. So overall, that's all for today.